Halo, halo, halo. Hari ni kita nak buat satu Y15 pakai isu shop next. Tuan kuning. Panjang nampak rantai dia. Sebab tempat pemijat belakang, kaki belakang tak ada. Set pun lawa. Jupiter MX 150. Okay, landai ikat tayar depan. Nak pasang speed RPM ni. Untuk RPM. Okay, blok 62. Pakai screw tensioner. Tayar pun dah comel, cik je. ECU shop full stand neck Y15ZR. Okay, dia beli dengan kita ECU ni. Okay, ni dia punya extend untuk sambung ke laptop ni. Untuk isi shop neck ni dia sambung kat belakang. Ha, ni exhaust pipe dia. Besar lubang dia. Ini hose kita detect untuk FR. Saiz 32 kepala, 35. Piring depan dah tukar besar sikit. Jauh dia test tu. Ah, dia sudah sampai. Blok 62, 28 HP. Macam mana rasa ni? Thank you.
Rasa macam bukan bawa 62 kan? Haa. Tapi belum 62, memang betul kan? Tak ada jack eh? Owner kata tak ada jack. Thank you.